Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang saya muliakan Al-Fadhil, Tuan Mudir, Tuan Imam, para santri muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Sempena dengan nuzul Quran yang kita akan sambut 2-3 hari lagi. Tazkirah saya pada malam ini, izinkanlah kita menyentuh tentang Al-Quran. Sentuh Al-Quran terhadap saintis bukan Islam. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Isra. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tusabbihus samawati tasabu. Tusabbihus samawati tasabu wa radu wa mawhin. Wa in min syai'in illa bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihum innahu kana liman ghafura. Sadaqallahul azim. Bertasbih kepada Allah seluruh langit yang 7. Bertasbih kepada Allah seluruh langit dan antara langit dan bumi. Dan siapa di antaranya? Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi. Tidak ada satu pun di langit dan bumi kecuali sedang bertasbih kepada Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, tetapi kamu tidak paham tasbih mereka. Innahu kana haliman ghafura. Allah Maha Penyantun lagi Maha Pengampun. Ayat ini menyatakan bahawa seluruh alam semesta sedang bertasbih. Langit bertasbih, bulan bertasbih, bintang bertasbih, pohon bertasbih, gunung ganang bertasbih. Yang lupa tasbih barangkali manusia. Marilah kita sama-sama mengerti ayat ini dan sentiasa bertasbih kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Dan saya ingin berkongsi dengan bagaimanakah seorang profesor yang bernama Profesor William Brown. Dia adalah seorang pakar dalam sains molekul dan dia telah mengkaji banyak tentang perkara yang tidak pernah dikaji oleh orang lain. Satu masa dia datang ke negara kita, dia bawa balik bunga pokok orkid ke negaranya. Dan pokok orkid ini letakkan dalam biliknya di England. Dan tiba-tiba bunga ini musim sama telah mengeluarkan bunga dan pohon subur dalam biliknya. Dan ketika itu dia mencipta satu alat yang disebut sebagai ZMB ultrasound yang dapat merakamkan gelombang yang sangat kecil. Tiba-tiba dia merakamkan dengan alat ini. Pohon orkid mengeluarkan gelombang yang sangat indah, sangat kecil, tetapi dibesarkan dan dia tulis dalam jurnal. Dia mengatakan pohon bercakap. Sebab yang keluar gelombang ialah manusia yang hidup dan mengeluarkan kata-kata. Dan pohon ini mengeluarkan gelombang yang sangat kecil tetapi dibesarkan dan dibentang dalam persidangan. Apabila dibentang dalam persidangan, dikatakan dia mengambil gambar gelombang yang keluar di pohon tadi. Gelombang yang keluar ini seperti kita sebut subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pohon sepanjang malam tak pernah berhenti bertasbih. Pohon ini sepanjang malam tidak pernah berhenti tasbih. Dia terperanjat. Tak pernah sangka pohon bercakap, dan percakapan yang keluar daripada pohon ialah subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dan tepat dengan ayat yang kita baca tadi, seluruh langit yang 7, seluruh bumi dan di antara mereka yang ada langit dan bumi, mereka sedang bertasbih. Pohon bertasbih. Dan dialah orang pertama yang merakamkan pohon bertasbih. Dan dia terus mengucap syahadah. Dan itulah saya nak sebutkan bagaimana Al-Quran dengan orang bukan Islam. Dan kita umat Islam, kita membaca Al-Quran, apakah kita juga mendapat impak yang sama seperti yang dibaca oleh orang bukan Islam? Dan apabila dia bentang dalam satu seminar, dia diberitahu bahawa seluruh alam semesta sedang bertasbih dan dia memeluk Islam dengan sukarela. Dan Allah dalam ayat lain Allah sebut yusabbihu lillahi ma fis samawati, bertasbih kepada Allah seluruh langit dan bumi. Sabbaha lillahi ma fis samawati, bertasbih kepada Allah seluruh langit dan bumi. Dan profesor ini mendapat hidayah melalui kajian Al-Quran dan bidang yang dia pakar dalam bidang sains molekul. Itu satu contoh untuk saya berkongsi dengan para pelajar, para jemaah sekalian. Dan hari ini kajian dilakukan tak ada pokok. Yang tak pernah dikaji setakat ini, rupa-rupanya pokok bercakap. Satu perkara yang tidak pernah kita ketahui sebelum ini. Dan apabila pohon ini ditebang, di sebelah satu pokok ditebang, pohon yang sebelahnya menangis. Pohon yang sebelahnya menangis, yang keluar daripada gelombang seperti kita menangis.
Bila pohon itu terbakar, pohon yang masih boleh terbakar berteriak seperti kita berteriak. Pohon bercakap. Dan perkara ini tak pernah diketahui oleh manusia. Dan pohon bertasbih. Dalam konteks ini, dalam New Scientist, majalah yang menceritakan tentang penemuan-penemuan terbaru dalam saintif, sekarang banyak dihubungkan Al-Quran. Mereka bukan Islam, tetapi mereka mengkaji dalam satu sudut dan mereka ditewaskan oleh Al-Quran. Itu maksud saya dalam kuliah pada malam ini. Kita ingat dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, Rasulullah menceritakan apakah yang berlaku akan datang. Rasulullah bersabda, la taqum as-sah hatta yuqatil muslimun al-hud. Tidak berlaku hari kiamat sehinggalah umat Islam berperang dengan Yahudi. Fayaqluhum al-muslimun hatta yakhtabi al-yahud min wara' al-hajar was-sajar. Dan peperangan ini dimenangi oleh umat Islam akhir sekali. Dan sehingga orang Yahudi lari dan bersembunyi di sebalik pokok dan batu. Fayaqul hajar as-sajar, ya muslim ya Abdullah, hadza yahudi khalfi fata'al faqtuluhu illa warqat fa innahu bisatil yahud. Atau kama qala. Dan apabila Yahudi bersembunyi di sebalik pohon dan batu, pohon batu bercakap, wahai muslim, wahai Abdullah, di belakang saya ada Yahudi, sila datang bunuhnya. Kecuali pokok warqat yang tidak bercakap. Sebab dialah pohon Yahudi dalam hadis yang mulia ini. Akhir menjelang hari kiamat, pohon bercakap. Dan sekarang pohon bercakap telah diketahui oleh profesor ini. Orang pertama yang mengetahui pohon bercakap ialah profesor ini. Dan dia cukup kagum bila disebut bahawa seluruh langit bumi bertasbih kepada Allah. Dan tidak ada satu pun wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Dan profesor ini satu contoh saintis yang mengkaji sampai ke hujung kajiannya dan dia dikalahkan oleh Al-Quran. Marilah kita kenang, kita akan menyambut nuzul Al-Quran. Al-Quran diturunkan oleh malaikat Jibril, penghulu segala malaikat, kepada Rasulullah SAW, penghulu segala anbiya, kepada umat yang terbaik, umat Muhammad SAW, pada bulan Ramadan, bulan penghulu segala bulan, pada malam 1000 lebih Al-Qadar yang lebih balik daripada 1000 bulan. Dan Al-Quran bertimpa-timpa, berlapis-lapis kebaikannya. Marilah kita sama-sama mendekati. Alhamdulillah ada di sini menjiwai Al-Quran. Dan tidak setakat itu saja. Marilah kita memperdalami bukan saja bacaan tetapi apakah yang terkandung dalam Al-Quran itu sendiri. Dalam konteks ini kita lihat pohon bercakap menjelang hari kiamat. Tetapi sekarang telah ditemui pohon bercakap. Dalam konteks pohon bertasbih, pohon menjerit, pohon bergembira, pohon bersedih apabila pohonnya ditebang kawannya. Kalaulah umat Islam ditebang di Palestin, ditebang di Syria, ditebang di Kashmir, kita tidak sakit bahawa pokok lebih baik pada kita. Ada di sekalian, ayat dalam surah Al-Fussilat menceritakan tentang kejalanan langit dan bumi. Panjang ayat ini yang kita baca dalam surah Al-Fussilat. Tetapi yang saya nak syahid kita ialah summa sawa lis-sama wa hiya dukhan. Dan ketika itu Allah istawa kepada langit dan langit ketika itu masih berbentuk dukhan. Dan ada seorang profesor yang mengkaji langit dan apakah hakikatnya langit sebelum langit yang ada sekarang. Dia mengkaji dan dia adalah Profesor Yoshidi Kozai. Dia adalah ketua balai cerap di Tokyo. Dia melihat langit, galaksi dan sebagainya, dan dia mengkaji. Dia orang pertama mengkaji apakah asal usul langit. Akhirnya dia dapat melalui kajian yang begitu lama bahawa asal langit ialah gas, hidrogen dan helium. Adik akan belajar nanti. Dan apakah rupanya gas dan helium dan hidrogen ini? Dia sangat panas. Selama ini mereka mengatakan bahawa asal langit ialah daripada debu. Kata Profesor Kozai tidak dapat sebab debu sejuk. Tetapi yang saya temui ini ialah asal langit ialah daripada gas yang sangat panas. Gas itu gas hidrogen dan helium. Dan apabila dia membaca Al-Quran, Al-Quran mengatakan bahawa ketika kejadian langit ketika itu masih seperti dukhan, asap. Asap maksudnya gas dan panas. Dan pertama kali dia temui satu istilah untuk gas hidrogen dan helium, dan dia temui dalam surah Al-Quran yang banyak, dan dia terus mengucap syahadah. Dua contoh bagaimanakah orang bagi Islam. Saintis bukan Islam
yang tertawan dikalahkan oleh Al-Quran, dan kita membaca Al-Quran, apakah kesan Al-Quran dapat kita saksikan dalam jiwa kita sama seperti yang dirasai oleh para saintis ini. Inilah gambar asal langit yang diambil oleh Profesor Ghazali. Sengaja saya bawa ini dalam bentuk yang lebih ilmiah. Nanti para santri sekalian akan masuk dalam bidang masing-masing, dan bidang yang paling dekat dengan apa yang sebutkan ini, ingat, bila masuk mesti nanti ambil bidang astrophysics. Dan apa yang sebut ini dikaji dalam astrophysics, dan kita akan dapat melihat keagungan ciptaan Allah yang sangat mengagumkan. Kita lihat seorang lagi. Ini ialah seorang astrografi. Astrografi ialah kajian samudra. Daripada dia muda sampailah dia ketua, dia mengkaji laut, dan dia tahu segala-gala laut. Dan dia sangat tertarik apabila dia temui di bawah laut masin ada air tawar. Air tawar ini sangat banyak duduk di bawah laut air masin, yang setakat ini kita tahu bahawa laut ialah masin semata-matanya. Tetapi dia temui volume air tawar yang sangat banyak di bawah air masin. Dan ini tidak mengikut hukum fizik, sebab hukum fizik mengatakan air tawar berada di atas, air masin di bawah. Sebab ketepatan air masin lebih daripada air tawar. Tetapi yang berlaku sebaliknya. Dia tidak dapat jawapan. Dan dia temui juga laut yang ada sempadan seperti ini. Dua laut yang tidak bertemu, masing-masing kemasinan berbeza antara satu laut dengan satu laut. Laut ini ada sempadan antara satu sama lain. Dan dalam satu seminar dia diberitahu ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa huwal ladzi marjal bahraini hadza adbun furat wa hadza milhun ujaj wa bainahuma bazahan wa hajran mahjura. Surah An-Nazim, surah Al-Furqan. Dan dialah Allah yang pertemukan dua laut, yang satu air tawar, yang satu air masin, dan di antara kedua-duanya ada barzah, ada sempadan yang tidak dilampaui oleh satu sama lain. Apabila dia diberitahu ayat ini, dia terus mengucap syahadah, tidak fikir panjang lagi. Dan profesor ini terus mengucap syahadah, dan dia adalah satu contoh ketiga profesor yang ditawan oleh Al-Quran selepas dia mengkaji sampai akhir kajiannya, dan dia berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Itulah contoh tiga saintis yang ditawan oleh Al-Quran, dan kita lebih-lebih aula ditawan oleh Al-Quran. Dan contoh yang ketiga, seorang kawan kepada profesor tadi, Profesor Costo namanya, dia mengatakan, apakah Muhammad ini selalu berlayar di lautan? Jawab Profesor Costo, dia tidak pernah, bahkan dia berada di padang pasir yang tidak ada air sama sekali. Kalau begitu saya mengucap syahadah, kata seorang kawan dia. Kalau begitu saya mengucap syahadah, sebab apa yang ada Quran ini seorangnya pakar dalam kelautan. Sebab lautan yang pelbagai bentuk diceritakan di dalam Al-Quran, tentu pengarangnya, dia kata pengarang, dia tidak tahu Allah SWT. Kalau demikian saya mengucap syahadah juga, sebab saya mengetahui bahawa seorang pelayar yang handal seperti saya juga ditewaskan oleh pengetahuan yang ada dalam Al-Quran. Dan dia juga menurunkan syahadah. 5 orang saintis yang teragung mengucap syahadah, dan sebab dia ditawan oleh Al-Quran. Mari kita sama-sama berfikir, kalau kita Al-Quran dengan sakit dengan kita sepanjang zaman masa, dan kita lebih aula ditawan oleh Al-Quran. Saintis yang keempat, yaitu namanya Profesor Maurice Bucaille, barangkali terkenal. Dia dikehendaki untuk mengkaji mayat Firaun. Di dalam Bible dikatakan Firaun tenggelam dalam Laut Merah dan tidak ada kisah. Dan sekarang seorang Kristian, profesor ini seorang Kristian, setahu dia dalam kitab Injil, Taurat tidak pernah menceritakan apakah nasib Firaun selepas dia tenggelam di dalam lautan. Tetapi Al-Quran mengatakan bahawa hari ini kami akan menyelamatkan badan kamu untuk menjadi tanda bagi mereka yang datang kemudian. Sekarang Profesor Maurice Bucaille dihantar mayat Firaun untuk diperiksanya. Tiba-tiba dia buka mami, tangan kiri Firaun terbingkas keluar. Selepas ditemui ribuan tahun, dibuka dan terbingkas gambar ini. Dan ini menunjukkan bahawa si mati ini mengalami kematian yang sangat terkejut, bukan sembarangan. Badannya penuh dengan laut, dengan masin, dengan garam. Dan dia buat kesimpulan bahawa orang ini mesti mati dalam laut dan terkejut sangat teramat kuat. Dan inilah gambar Firaun yang angkuh, tetapi sebenarnya
Saiznya sangat kecil. Hanyalah 5 kaki lebih sikit. Itu tingginya. Dan apabila diberitahu ayat surah Yunus, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, Paliyau marjika biwandika litakul man hafaka ayah wa inna katsiran minan nas an ayatina lawafilun. Hari ini kami selamatkan badan kamu wahai Firaun supaya menjadi tanda bagi orang yang datang kemudian. Dan sesungguhnya kebanyakan manusia lupa daripada ayat kami. Dan apabila dia diberitahu tentang ayat Al-Quran ini, dia terus mengucap syahadah, sama seperti 4 kawan dia yang sebelumnya. Sebab Al-Quran mengalahkan dia. Dan dia kalah dengan Al-Quran, dan itulah dia menulis buku yang masih dibaca sampai hari ini, Moses Emperor in the Bible, Quran and History. Dan bukunya yang sangat terkenal ialah The Bible, The Quran and Science. Dan itulah contoh-contoh bagaimana Al-Quran telah menyentuh hati budi saintis yang agung. Ini gambar Firaun. Di scan, hidungnya bengkok dan saiznya lebih kurang 5 kaki 7 inci saja. Dan Nabi Musa sangat-sangat tinggi. Dalam hadis Rasulullah menceritakan Firaun ialah rendah orangnya, botak, kata Rasulullah dalam satu hadis. Dan exactly yang ditemui ini orang yang botak, hidung bengkok, giginya demikian. Dan exactly yang ditemui oleh Profesor Masih Bukil, exactly yang dipunyai oleh Firaun. Ini mamianya yang sama seperti Rasulullah sebut bahawa dia adalah botak, ada rambut sedikit, hidungnya bengkok dan tingginya sekian-sekian. Dan exactly yang dikaji mayat ataupun mamia oleh Profesor tadi ialah bertepatan dengan Firaun. Dan mereka cuba dalam forensik mereka cuba, kalaulah masa hidupnya, maka sebelah kiri ialah gambar Firaun yang ketika hidupnya. Tuan-tuan, dalam konteks ini Rasulullah menyatakan bahawa mulut Firaun demikian, kemudian hidungnya terkeluar sedikit bengkok, dan dia tidak sama seperti Nabi Musa bersama Nabi Harun yang saiz yang sangat tinggi. Firaun sangat rendah, tetapi yang rendah inilah yang sangat angkuh kepada kedua Rasul yang Allah utuskan untuk Bani Israel. Dan dikatakan Nabi Musa ialah sebagaimana Rasulullah sebut, saiznya tinggi dan menyerupai orang kaum Syabwa. Itu disebut dalam satu hadis. Dan Nabi Musa dan Nabi Harun sangat tinggi, berbeza dengan Nabi ataupun Firaun yang rendah saiznya, tetapi dia sangat angkuh sehingga dia mengaku dialah ana rabbukum al-a'la, akulah Tuhanmu yang maha tinggi. Yang kelima, adik-adik sekalian, seorang profesor yang pakar dalam kajian embriologi, iaitu kajian bagaimanakah kejadian manusia dalam perut ibunya, dia menulis sebuah kajian yang dalam bukunya The Developing Human ini menjadi rujukan seluruh dunia. Dia asal daripada Toronto, Kanada. Buku ini digunakan di seluruh Amerika, digunakan di seluruh Eropah, di Malaysia, di Indonesia. Semua buku ini digunakan sebagai teks. Begitu hebat penulis ini. Dan dia dijemput ke Saudi untuk bersama dengan satu hay'ah alamiah al-nizat ilmi fil Quran was sunnah. Dia dijemput oleh komisen ini supaya sama-sama bekerja untuk menceritakan, bandingkan bagaimanakah kajian dia selama ini dengan apa yang Allah sebut Al-Quran. Dan hari pertama dia diberikan ayat, dijemput oleh Syekh Abdul Majid Al-Zandi supaya sama-sama mengkaji komparatif di antara apa yang Allah sebut dalam Al-Quran dan apa yang dia kaji selama ini. Dan dia terperanjat. Dia mengatakan statement about embryology, kajian yang ada di dalam Al-Quran, itu tidak mungkin ditulis oleh seorang manusia. Dia manusia yang paling tahu. Dia paling tahu dalam embryology. Tiba-tiba Al-Quran menceritakan jauh lebih detail daripada apa yang tahu, dan dia terus mengucap syahadah. Ini doktor yang kelima. Dia sangat kagum dengan apa yang Allah sebut Al-Quran. Bagaimanakah manusia dijadi pada nutfah, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna nutfatan alaqah, dan kami jadikan nutfah kepada alaqah, kemudian kepada mudghah, kepada tulang, dan seterusnya. Dan dia melihat wajah kita ketika dalam perut ibu kita exactly sebagaimana yang disebut oleh Allah SWT. Dan cukup menarik, asal manusia ialah seperti alaqah,
Dan alaqah dalam bahasa Arab ialah maksudnya ini ialah kejadian manusia yang awal. Benih ayah dan ibu bercantum sebelah kanan, dan satu sel ini berkembang menjadi 2, 4, 8, 16, 32, sangat cepat. Dan akhirnya kita tercipta. Ini bentuk pada minggu pertama manusia dalam perut ibunya menjadi darah yang tergantung. Darah ini menghisap darah ibunya seperti lintah, dan dia tergantung di atas. Dan Allah mengatakan manusia daripada alaqah. Alaqah dalam bahasa Arab sangat luas, ada 30 makna. Antaranya ialah alaqah ialah tergantung. Memang asal usul kita tergantung di atas rahim, tergantung. Kemudian dia menghisap darah daripada ibu, dan yang tergantung ini dalam bahasa Arab dipanggil alaqah, dan lintah juga dipanggil alaqah dalam bahasa Arab. Dan dia membaca surah Al-Alaqah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, dan dia sangat tertawan dengan alaqah. Kami ciptakan manusia daripada alaqah. Apakah alaqah? Diterjemahkan dengan berbagai-bagai tafsir, tetapi ini tafsir ada 23 maksud alaqah dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Arab ada 23 makna daripada alaqah. Di antaranya ialah maknanya dudah al-hamra takun rahmat ta'luqu bil badan. Salah satu maksud alaqah ialah seperti lintah, darah yang seperti lintah yang tepat sebagaimana yang Allah sebut, yang menghisap darah daripada ibunya, dan kita bersambung darah dengan ibu kita. Itu sebab Allah memerintah kita melakukan kebaikan pada ibu, ayah. Sebab asal usul kita bersambung dengan darah ibunya. Apa yang ibu makan, itulah yang kita makan. Apa yang kita dengar daripada ketika dalam rahim, yang disebut oleh ibu, kita juga mendengar dalam rahim. Dan asal usul kita seperti ini. Dan doktor ini, apabila dia melihat ini 2, di bawah ialah gambar kita ketika usia seminggu, dan bentuk lintah sama exactly dengan bentuk kita pada minggu yang pertama. Dan apabila dia melihat gambar ini, dia terus mengucap syahadah. Tidak ada orang yang dapat melihat alaqah seperti yang dikaji oleh Profesor tadi, dan dia mengatakan bahawa inilah bentuk mudrah. Mudrah dalam bahasa Arab maksudnya madara, daripada madara. Madara ni kalau kita ada chewing gum, kita gigit, itu madrah. Dan exactly rupa kita seperti chewing gum. Dan cuba lihat seolah-olah tulang belakang yang satu macam bekas gigi. Dan profesor ini tertawan oleh Al-Quran, dan dia terus mengucap syahadah, dan dia antara doktor pakar embriologi yang tertawan dengan Al-Quran. Dan apabila Allah mengatakan faqlanat mudghatan anzaman faqasalna izama al-hima, dan kami bungkuskan kemudian tulang dengan daging, dia menceritakan bagaimanakah tulang kita pertama terjadi. Kemudian tulang ini disaluti oleh daging sekelilingnya, sebagaimana Allah sebut, dan inilah satu contoh bagaimanakah. Kemudian Allah mengatakan subhanahu wa ta'ala, kemudian kami ciptakan ciptaan yang lain, manusia dengan semua haiwan sama rupa, kecuali selepas hari yang ke-42 kita berubah menjadi rupa manusia seperti ini. Ketika ini telinga kita mendengar, mata kita belum mendengar lagi, belum melihat lagi. Dan Allah selalu menyebut, Allah menciptakan as-sam'a wal absar, menciptakan pendengaran, kemudian penglihatan, dan kemudian afidah, qalbu. Allah berikan kita pendengaran sejak dalam perut ibu lagi. Apa yang ibu cakap kita dengar. Dan pendidikan Islam bermula daripada dalam rahim ibu. Dan pendidikan Islam bermula dalam rahim ibu. Bacalah bacaan yang baik-baik, dan itu akan mempengaruhi anak dalam perut, sebab Allah berikan pendengaran awal pendidikan Islam sejak daripada dalam rahim. Kalau ibu suka baca Quran, dan insya-Allah anak juga tertawan dengan Al-Quran. Sekiranya ibu suka dengan Blackpink, maka Blackpink lah anaknya. Dan apabila profesor ini memeluk Islam, Profesor Emeritus Kees Moore namanya, dia memeluk Islam, maka seluruh doktor dunia berpakat untuk mengatakan kamu salah, kamu terperingkat, kamu dipengaruhi oleh Islam, dan kamu memeluk Islam. Dia berdebat, tuan-tuan.
Dia berdebat dengan doktor-doktor pakar dunia dan dia mengalahkan seluruh pakar dunia. Tetapi hidayah Allah yang punya. Walaupun mereka yang menentangnya kalah, tetapi hidayah belum menjelma dalam kalbu mereka yang menentangnya. Dan inilah yang disebut. Izinkan saya baca apakah yang dia sebut. Kenapa dia Muslim? Dia kata seperti ini. Dia baca dalam bahasa asalnya. Dia kata, "It has been a great pleasure for me to help clarify statement of the Quran about human development. It is clear to me that this statement must have come to Muhammad from God." Al-Quran ini tidak boleh Muhammad tulis. Tak mungkin. Sebab saya orang yang paling pakar dalam biologi dan saya tertawan dengan Al-Quran. Tidak siapa yang dapat mengetahui manusia asalnya seperti litlah. Saya orang pertama. Dan oleh sebab itu, Al-Quran tidak mungkin datang daripada Muhammad sebagaimana didakwa oleh orang barat. Dia mesti daripada Allah yang menciptakan manusia. Sebab yang menciptakan ini mengatasi ilmu yang ada dalam bidang embriologi ketika hari ini. Yang ke-8, ke-7, Profesor Marshall Johnson, seorang pakar dalam bidang yang sama. Dan dia ikuti Profesor Moore untuk meluk Islam dan dia adalah orang yang ke-8. Kemudian kawannya Profesor Joe Lex Simpson juga meluk Islam dan dia mengatakan bahawa Al-Quran tidak mungkin manusia yang hasilkan. Orang bukan Islam dapat merasakan bahawa Al-Quran diturunkan oleh pencipta manusia, pencipta alam semesta. Tidak mungkin manusia yang dapat mencapai pengetahuan yang begitu dalam. Dan ini disaksikan oleh seluruh profesor yang ikhlas dalam kajian mereka. Dan profesor yang seterusnya, barangkali juga kita dapat melihat dia juga tertawan Al-Quran dan dia terkawan dalam surah An-Nisa. Allah mengatakan, innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nusihim nara kullama nadijat juluhum badarhum judan waliha liyazuqul azab innallaha kana azizan hakima. Dan sesungguhnya orang kafir itu, orang kafir dengan ayat kami, mereka akan dibakar oleh neraka. Setiap kali kulit mereka terbakar, Allah gantikan kulit mereka lain supaya mereka merasakan azab. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Hikmah, Maha Bijaksana. Dan profesor ini mengkaji tentang kulit kita. Kita sakit ini daripada mana asalnya? Rupa-rupanya sakit ini ialah duduk di bawah kulit kita. Exactly di bawah kulit kita itu tempat kesan kesakitan. Sekiranya kulit telah tidak ada, tidak rasa sakit lagi. Dan Allah mengatakan setiap kali dibakar orang kafir akan diganti dengan kulit yang baru. Dan profesor yang mengkaji tentang sakit manusia terbakar, bagaimanakah kulit yang diganti untuk mereka terbakar, tahap keempat dan sebagainya. Dan dia mengetahui bahawa kalam ini ialah datang daripada Allah. Dan dia memeluk Islam. Ini profesor yang ke-8, 9. Yang juga tertawan dengan perkara yang sama. Dan alangkah malang sekiranya kita umat Islam, saintis Muslim yang mengkaji, tetapi kita begitu jauh dengan Al-Quran. Kita mengkaji secara sekular antara saintis dan juga Al-Quran. Dan cukup malang apabila kita tidak dapat mencapai apa yang dicapai oleh mereka yang pakar dan mereka akhirnya diberikan hidayah melalui kajian mereka yang demikian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu julihim lima syaitan malina. Qalu antallahu allazi antaqulna syai' wa huwa khalaqakum awwal marrah wa ilaihi turja'un. Dan di akhirat nanti mereka berkata pada kulit mereka, kenapa kamu menyaksikan kami? Kulit akan bercakap menceritakan apa yang kita lakukan di atas muka bumi. Mulut ditutup, tangan bercakap, kaki bercakap, kulit bercakap. Dan kata kulit, qalu antaqallahu allazi antaqulna syai'. Allah yang berikan kami bercakap. Kulit bercakap, kulit kata kulit akan bercakap. Disebabkan Allah yang berikan kemampuan kami bercakap. Wa huwa khalaqakum awwal marrah, dan Allah lah mencipta kamu pada awal dulu dan kepadalah Allah lah kamu dikembalikan. Profesor ini nama Profesor Francis Collins. Dia mengkaji tentang DNA yang ada di bawah kulit kita. Dan DNA ini merekodkan seluruh apa yang kita buat. Kalau kita dusta, dapat kita baca sekarang DNA kita mengatakan kita dusta. Pengetahuan sekarang, profesor ini mengatakan daripada seorang etis, dia mengatakan seluruh maklumat kita daripada kita muda sampai kita tua semua tercatat dalam DNA kita. Sama kita seorang pembohong, seorang penipu, seorang yang baik
semuanya dicatatkan dalam DNA kita. Ini belum yang malaikat catat. Ini kulit kita yang catat. Dan mereka tahu semua apa yang kita lakukan. Dan di akhirat nanti, waqalu lijulihim lima syahidtum alaina, di akhirat nanti kulit bercakap, dan sekarang DNA kita menceritakan segala-galanya. Sekarang orang rahsia-rahsia untuk pilih menantu, mereka cek DNA dulu, orang ini penipu. Dan syarikat insurans secara senyap-senyap cek setiap pengamal ataupun pengambil polisi mereka, orang ini ada penyakit TB, ada penyakit lain, semuanya dicatat dalam DNA kita. Perkara ini telah dikaji di China, di Rusia, Amerika tertinggal. Oleh sebab itu pengetahuan ini telah dikaji oleh sebelah timur. Mereka kenal kita melalui DNA, mereka ambil DNA, mereka tahu orang ini penipu. Dan mereka dapat lihat, sekiranya sel kita ini telah berhenti berkembang, maksudnya usia kita sudah tidak lama lagi. Masa kita tak tahu, tetapi menunjukkan kita semakin hampir penghujungnya. Dan profesor ini apabila dia mengkaji, juga dia memeluk Islam. Ini orang yang ke-10. Dan kalau saya nak teruskan, cukup banyak. Dan ini sangat-sangat luar biasa, adik-adik sekalian. Dalam badan kita, kalau kita panjangkan DNA kita ini, dia daripada bumi sampai ke bulan. Patah balik ke bumi, pergi balik ke bulan, sebanyak 6,000 kali pergi balik. Itulah panjang DNA yang Allah ciptakan dalam badan kita. Daripada asid amino A, T, C, G, adik-adik akan belajar nanti, yang mempunyai seluruh maklumat yang kita lalui. Dan profesor ini apabila dia memeluk Islam, dia tulis The Language of God. Dan buku ini sedang dikaji oleh para pelajar. Dan profesor Jepun ini juga tertawan dengan Islam apabila dia membaca ayat Quran bahawa walaqad khalaqnal insana min salsalin min hamim masnun. Dia kaji apakah kandungan badan manusia. Dia mengatakan dalam badan manusia ada karbon, ada hidrogen, ada nitrogen, ada potasium, semua sama seperti yang ada dalam bumi. Dia confirm bahawa manusia daripada bumi. Tuan-tuan, kita ada adik-adik, kita juga baca Al-Quran, kita belajar sains, tetapi kita ada dinding yang tebal untuk kita sama-sama menyaksikannya. Dan subhanallah, orang lain mendapat faedah daripada Al-Quran, sedangkan kita tidak mendapatnya. Barangkali yang kedua terakhir saya ceritakan orang ini, Profesor Arthur Ellison. Dia mengkaji orang mati. Dia mengkaji orang mati dan dia mengkaji orang tidur. Dia kata orang mati dengan orang tidur proses yang sama. Dan ayat yang dibaca tertawan dengan ayat ini. Dalam surah Az-Zumar Allah mengatakan, Allah ta'ala anfusahina mauta anfusahina mauta wallati lam tamut fi manamiha wa yumsiku allati qada 'alaiha al-mauta wa rusulu ukhra ila ajalin musamma inna fi zakatil liqaumin yatafakkarun. Itu dia dikalahkan oleh ayat ini. Apakah maksud ayat ini? Kita lihat apakah dia kaji dulu. Dia kaji apabila kita tidur, maka perkara yang berlaku sebelum kita tidur seolah-olah ada dua gelombang yang superimpose. Seolah-olah kita ada dua roh. Dan Allah mengatakan demikian. Allah mewafatkan jiwa ketika matinya. Tetapi Allah tidak matikan ketika tidurnya. Ketika tidurnya Allah melepaskan satu daripadanya dan Allah menyimpan yang menyebabkan kematian. Seolah-olah dalam ayat ini Allah mengatakan bahawa kita ada dua roh, dua yang superimpose, satu roh tetapi dua superimpose, yang ketika tidur satu dikeluarkan dan bila kita jaga dua-dua datang kembali. Seolah itu yang Allah sebutkan. Dan profesor ini mengkaji demikian. Ketika kita tidur, kita sedar gelombang yang keluar daripada ECG otak kita, dia superimpose, seolah ada dua gelombang yang berpadu. Ketika kita tidur, satu tercabut. Kalau satu lagi tercabut, kita mati. Dan kita tidur ada 3-4 stage sebelum kita terjaga. Dan profesor ini mengatakan bahawa tidur dengan mati ialah proses yang sama, kecuali tidur kita dikembalikan semula ke dunia. Ketika mati, kita sudah tidak kembali lagi. Tetapi proses tidur dan mati adalah sama, dan dia tertawan dengan ayat Al-Quran, dengan hadis Rasulullah yang mengatakan alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Doa kita bangun tidur, Rasulullah ajar kita membaca doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah,
yang Allah yang menghidupkan kami kembali selepas kami mati malam tadi. Rasulullah kata kita mati malam tadi, dan profesor ini dapat menyaksikan kita mati malam tadi. Dan alhamdulillah kita hidup kembali. Dan izinkan saya baca sekali lagi apa yang disebut. Dia kata melalui ayat yang agung ini, they could prove that death and sleep are similar phenomena. Tidur dan mati dua proses yang sama. Tidur ialah mati kecil dan mati ialah kematian besar. Dua-duanya berlaku setiap malam supaya kita ambil iktibar, dan banyak hadis-hadis yang menggambarkan bahawa malam tadi kita tidur. Ini gambar proses tadi. Ketika kita sedar dua gelombang yang keluar daripada ECG, daripada otak kita. Dia bersambung, dia impulse. Tapi bila kita tidur, satu terjaga, hilang. Dan ketika kita tidur pukul 3 pagi, kita saksikan kita mati. Kalau adik tersentuh orang sebelah malam ini pukul 3 pagi, dia sejuk seperti mayat, memang dia mati. Dan Rasulullah mengajar kita supaya kita mengucapkan doa bahawa alhamdulillah Allah menghidupkan kita selepas Allah matikan kita. Dan Rasulullah mengatakan an-naum akhul maut, tidur ialah saudara mati. Exactly sebagaimana yang dikaji oleh profesor ini, bahawa tidur dan mati adalah satu proses yang sama, dan dia mengucap syahadah, dan dia adalah orang yang ke-10. Akhir sekali, Islam ialah agama yang lengkap. Dari senat segi harus kita kembali pada Islam. Bukan hanya dalam ibadah yang kita lakukan di masjid, tapi seluruh kehidupan kita. Tapi sayang negara kita, kita hanya menjadikan Islam di masjid. Tentang ekonomi, kita mengambil undang-undang kapitalisme untuk menjadikan riba sebagai asas negara kita. Kemudian dalam pemerintahan, kita meninggal Al-Quran. Kita mengambil common law, undang-undang diasaskan kepada budaya Kristian untuk menjadi undang tertinggi negara kita, dan kita mengharapkan Islam. Kita mengharapkan syurga. Dan kita tidak mengambil Islam sepenuhnya, kita hanya ambil Islam di masjid semata-mata. Dan kita tidak melihat keindahan Islam yang sebenarnya. Dan yang terakhir, adik-adik, tentang satu kisah, yaitu profesor ini, seorang profesor Jepun, yang mencari ubat apakah penyakit HIV dapat disembuhkan. Penyakit HIV ialah disebabkan oleh imuniti badan kita yang lemah. Dan doktor ini telah menemui satu cara menyembuh penyakit HIV, penyakit yang dikaitkan dengan dadah, dengan pelacuran, dengan stres, dan ubatnya lah dengan pukul di belakang 100 kali. 1, 2, 3, 4 sampai 100, berhenti, insya-Allah berapa kali dia sihat daripada HIV. Memeranjatkan dunia. Profesor ini namanya Profesor Dr. Sprensky. Dan dia dikatakan, ditanya kenapakah HIV boleh sembuh dengan sebatan. Dia kata, tuan-tuan boleh baca di sini. Apabila kita sebat seorang yang ditimpa oleh penyakit HIV, badan dia react. Apabila kita sebat di punggung 100 kali, badan dia mengeluarkan enzim yang disebutkan sebagai endorfin. Doktor lebih faham dari saya. Endorfin inilah yang menyembuhkan penyakit itu. Sebatan ialah terbaik untuk sembuh HIV, dan kami di Russia, kami jadikan sebatan dengan rotan Malaysia. Rotan Malaysia terbaik. Dan kami gunakan rotan Malaysia untuk sebat punggung orang yang HIV, orang yang terkena penyakit ketagih, arak, dadah, semuanya disembuhkan dengan rotan Malaysia. Dan dia cadangkan supaya sebab rotan ini dapat mengubatkan penyakit addiction, perasaan untuk bunuh diri, dan berbagai-bagai penyakit yang kronik. Dan bayaran untuk sebatan ini hanyalah beli rotan dan upah orang pukul belakang, itu saja. Satu bilik, dan upahnya lah 3,000 rubel, sekitar $100 US. Itu saja. Kalau kita guna di Malaysia, alangkah indah. Sebab ini berpandukan pada ayat surah An-Nur. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Suratun anzalnaha wa farnaha wa zanna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Az-zaniyatu wa zani fajlidu kulla ahadin minhum amal tajrah wa la ta'sukum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir ila akhiri. Lelaki yang berzina, perempuan yang berzina. Lelaki yang berzina hendaklah kamu sebat kedua-duanya dengan 100 rotan, dan jangan kamu
merasakan kasih sayang. Ke-19 untuk kamu lakukan hukum Allah sekiranya kamu beriman pada Allah dan hari akhirat. Dan exactly yang dilakukan oleh profesor ini ialah dengan sebatan 100%. InsyaAllah kita dapat sembuhkan. Dan Rusia sekarang berubah dengan menggunakan hukum Islam untuk sekurang-kurangnya penyakit HIV. Malaysia menolak jauh sebab kita sudah Islam kononnya, dan kita menolak Al-Quran surah An-Nur, dan kita mengharapkan syurga, dan alangkah jauh kita daripada kebenaran. Dan saya minta maaf adik-adik, para tetamu Allah, segala para jemaah, dan situlah yang saya nak sebut sebagai tazkirah. Dan saya minta maaf kalaulah terkasar bahasa, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih bersama.